Assalamualaikum dan salam hari lebaran. Laporan cuaca pada hari raya yang ketiga ini dimulakan dengan melihat paparan carta angin terlebih dahulu, di mana secara amnya negara kita masih lagi berada dalam fasa monsun barat daya dengan kelajuan angin yang agak kencang, iaitu sekitar 40 hingga 50 km sejam. Sehubungan itu, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori kedua bagi kawasan perairan Samui dan Phuket, begitu juga kategori pertama bagi kawasan perairan Selat Melaka Utara, Condor, Reef North, Layang-Layang dan juga Palawan. Kesemua amaran-amaran ini dijangkakan boleh berterusan sehingga 19 Jun 2018 dan adalah berbahaya bagi sebarang aktiviti perkapalan dan juga perkhidmatan feri dan pelantar minyak, begitu juga untuk bot-bot kecil, sukan dan juga rekreasi laut. Seterusnya, untuk melihat keadaan cuaca semasa, kita beralih pula kepada paparan imej gemerada di Semenanjung. Pada ketika ini, hujan berserta ribut petir di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian barat, di bahagian pantai barat Semenanjung Malaysia seperti di negeri Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan juga Johor. Keadaan cuaca lembap yang sedang bergerak perlahan-lahan ke arah pedalaman Semenanjung ini dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat pagi nanti. Manakala untuk negeri Sabah pula, pada ketika ini tiada hujan di kesemua bahagian termasuk wilayah Persekutuan Labuan. Namun menjelang petang, hujan berserta ribut petir di satu dua tempat dijangkakan boleh berlaku dan lebih tertumpu di bahagian Sandakan dan juga Tawau. Untuk negeri Sarawak pula, juga dalam keadaan cuaca yang baik, tiada hujan di kesemua bahagian. Namun menjelang petang, hujan berserta ribut petir di satu dua tempat dijangkakan boleh berlaku di hampir kesemua bahagian di negeri Sarawak. Seterusnya, kita ke tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk petang ini.